Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman sekalian. Hari ini himpunan kita untuk menyampaikan mesej kepada rakyat Malaysia yang puluhan ribu yang hadir untuk kita menangkan calon kita Dr. Sam Datuk Seri Dr. Ahmad Sam Seri Mokhtar, Menteri Besar Terengganu, yang menang dengan selesa dan bergaya di Dun Rurendang dan pertimbangan jemaah oleh kerana kelebihan kompetensi, karisma, bakat dan juga keberkesanan selama 5 tahun mentadbir negeri Terengganu dengan dapat menyelesaikan semua manifesto yang dia lepas dalam periode 14. Kita yakin dan percaya dengan kebolehan, dengan kognitif dan intelektual yang ada pada Dr. Ahmad Sam Suri, rakyat Kemaman akan mendapat seorang ahli parlimen yang berwibawa. Bahkan saya melihat lebih jauh, ialah mungkin bakal Perdana Menteri negara kita, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, kita kena bekerja bersungguh. Yang pengundi Kemaman P40 ni keluar mengundi beramai-ramai. Jangan rasa komplesen, jangan rasa selesa nak sambil harap orang lain tak. Kita semua kena mengundi. Yang anak perantau di luar Kemaman, sila balik untuk mengundi. Kerana soal siasat, soal politik merupakan satu perkara yang fundamental dalam Islam. Kita Allah jadikan sebagai khalifah di atas muka bumi. Iqamatul din wa siyasatud dunya bih, menegakkan agama dan mentadbir dunia dengannya. Setiap sumbangan kita, peratlah kita, masa, waris korban kita ini akan diganjari oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan bagi memastikan kita memerintah berdasarkan apa yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, tiang seni sebuah kerajaan, surah Al-Hajj ayat 41. Allazina immakannahum fil ardi aqamus salah wa atauz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Dan orang-orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan di atas muka bumi, dan mereka mendirikan salat, dan mereka menunaikan zakat, dan mereka menyuruh kepada perkara ma'ruf, dan mereka mencegah kepada perkara mungkar, dan Allah lah kembali segala urusan. Sadaqallahul Azim. Surah Al-Hajj ayat 41. Jadi kena faham tuan-tuan, urusan politik, siasat satu perkara yang penting, dan kita nak menangkan calon parti Islam Malaysia Dr. Sam Suri 2 Disember ini. Dengan tuan-tuan kekalkan 40-0 negeri Terengganu. Ini bukan sombong, tapi keyakinan kita melihat kepada kehadiran sepanjang program kita adalah kita mulakan seminggu lebih awal. Ini petugas-petugas saya daripada Dun Jetih, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan ngulu saya daripada Jetih. Teman-teman Harakah Daily boleh lihat semua. Teman-teman, mana kami di Terengganu full strength akan turun bagi memastikan 40-0. Dan ini kursi ke-40 lepas menang 3 Dun, dan dari 7 parlimen ini cukupkan untuk 40-0, insyaAllah. Dr. Sam for Kemaman. Allahu'alaikum.